Bertemu kembali, anda masih lagi menonton Buletin Awani. Gelombang keganasan di Iraq meragut hampir 100 nyawa dalam serangan bom kereta bersiri di kawasan yang menempatkan pengikut Syiah di Baghdad, meragut 66 nyawa. Keganasan dikatakan bermula di kawasan Habibiyah di Sadar City yang terletak di utara ibu negara itu. Menurut saksi, mereka melihat seorang lelaki meninggalkan kenderaan berhampiran sebuah kedai kenderaan dan kemudian memberi amaran orang ramai berhampiran kereta yang diletakkan mengandungi bom. Letupan menyebabkan 12 terbunuh manakala 35 yang lain cedera. Serangan berkembar turut dilakukan di pasar terbuka Al-Ma'alif yang majoritinya terdiri daripada pengikut mazhab Syiah. Dalam kejadian berkenaan, sekurang-kurangnya 6 maut manakala 12 lagi mengalami kecederaan. Kawasan komersial Sadoan Street di Baghdad yang menempatkan kebanyakan klinik, farmasi dan kedai turut menjadi sasaran bom kereta. Ia meragut nyawa 5 orang awam dan mencederakan 14 yang lain. Serangan yang sama turut berlaku di kawasan pinggir Baghdad. Di utara penempatan Sabi Al-Bur, 8 menjadi korban dan 26 yang lain diberikan rawatan selepas bom meletup di sebuah pasar. Keganasan serupa turut membabitkan daerah Kazimiyah. Penyerang bertindak meletupkan kereta yang syarat dengan bahan letupan berhampiran perhentian teksi dan bas, menyebabkan 3 maut dan 11 lagi cedera. Di beberapa bahagian lain, keganasan yang sama meragut berpuluh nyawa. Jumlah korban dijangka meningkat memandangkan sebahagian besar dilaporkan mengalami kecederaan teruk. Peningkatan serangan bom dan keganasan yang berlaku dikaitkan dengan ketegangan sengketa mazhab Syiah Sunnah di negara berkenaan. Iraq yang diterajui kepimpinan Syiah selepas kejatuhan bekas Presiden Saddam Hussein menghadapi tentangan dalaman daripada pengikut Sunnah. Sepanjang 2 minggu lalu, keganasan dikatakan meragut lebih 350 nyawa penduduk negara itu.